Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan bertemu lagi kita, tuan-tuan dan puan-puan yang sekalian. Negara kita masih mengalami kekurangan doktor. Ini dapat kita lihat di tempat-tempat pemberian layanan kesihatan. Masih terdapat barisan yang panjang menunggu untuk perkhidmatan kesihatan. Jika Pakatan Rakyat diberikan peluang untuk mentadbir negara ini, kita akan memastikan bahawa rasio seorang doktor bagi 550 orang penduduk akan dapat dicapai. Dan ini akan menjadi ianya jauh lebih baik daripada cadangan WHO, iaitu seorang doktor bagi 600 penduduk. Malah jauh lebih baik pada suasana dan keadaan yang ada di Malaysia, iaitu satu doktor kepada 800 penduduk pada hari ini. Dan cadangan ini jauh lebih baik daripada cadangan UMNO Barisan Nasional yang menyediakan klinik-klinik satu Malaysia, hanya merupakan suatu program popular tetapi tidak mengurangkan masalah rakyat dalam bidang kesihatan. Jadi marilah kita sama-sama memberikan kepercayaan kepada Pakatan Rakyat dan memilih Pakatan Rakyat untuk menyediakan rawatan kesihatan yang lebih baik.